Macam mana nak bezakan celok ismi, celok yang Nabi guna dengan celok lain? Apakah ciri-ciri celok ismi? Celok ni sunnah kita memakai celok. Sunat pakai celok laki-laki dan perempuan. Perempuan boleh pakai celok nak tepi jalan luar, bukan untuk suami saja. Dia nak pergi jalan, nak pergi surau, nak pergi jabat, perempuan boleh pakai celok. Tapi celoklah. Jangan, yang tak bolehnya dia pakai tabarut, iaitu kelopak mata lapu hijau pula, bang lecu pula, hak tu tak boleh. Celok dibenarkan, celok sahaja. Kerana dia sebenarnya adalah produk kesihatan. Dia banyak faedah kesihatan sebenarnya. Nak menjauhkan penyakit mata, nak matanya mengkuatkan penglihatan. Neh, hukumnya harus. Neh, laki-laki dan perempuan. Ada orang kata celok Mekah dia boleh pakai. Tak betul. Salah. Neh, tak betul. Yang celok Mekah ni lebih afdal kita pakai. Bukan syarat celok lain tak boleh pakai. Celok ismik ni kalau tak silap, ismik ni celok batu. Dia buat dia dari batu. Nah, zaman dulu ada di Mekah. Kalau lening, hak di Mekah tu bukan hak barang Mekah. Dia barang Morocco, barang India, barang Iran. Dia panggil celok ismik daripada batu yang dihancurkan. Celok ismik. Celok lain pun boleh pakai, celok-celok moden. Dia ada hak kadih air. Hak kadih air orang kata haram pakai, dok haram. Celok moden ni jenis macam dia jenis getah sikit kan. Hak pakai peng dia, dok haram pakai. Neh. Dia cuma dia tak, dia kali air. Air kita ambil wuduk, dia kalau ke atas kulit luar ni tak kena kulit, tak sah wuduk. Maknanya bukan haram pakai, boleh pakai, tapi tak nak wuduk kena buang. Celok ismik ni dia abuk, dia pakai batang tu, abuk tu saja. Dia kali dia air resap masuk dalam. Nah, bila kita ambil wuduk memang dia kena pada pangkal mata tu saja.